Alah comelnya, tengoknya. Alah teman-teman. Hai korang. Sekarang ni Wai dekat hospital. So Mak Wai tengah rehat. Tak siapa dengar tak suara ni. Nanti Wai cerita kat balik kenapa Wai dekat hospital. Sekarang ni Wai just nak unboxing, buka parcel Wai beli barang dari syurgakosmetik. So hari ni sebenarnya nak discharge dah, Mak nak keluar dah. So bolehlah kita buat ni halalan tu. Ni dah beli lama dah, dah berminggu dah. Tapi ingat nak buka on my birthday, but then buka je lah sekarang. Sebab nanti nak pakai juga nanti. So, ni parcel dari syurgakosmetik. IG, link IG semua dekat bawah. Kedai ni my favorite shop. Kedai barang makeup lah. So siapa yang nak barang makeup yang macam murah-murah, nak borong banyak pun boleh beli dekat kedai tu. Okay, so nak buka ni terus. Okay, so dekat hospital tak ada gunting. Kalau ada pun dah simpan sebab nak balik dah kan. So kita guna tangan je. Kuat sangat. Ada bag. Okay. So Wai beli satu set barang pink flash, and Wai dapat bag ni sekali. Tak sangka dapat bag sekali actually. Sekejap. Sorry. We want to say a big thank you for all your support. Then 1.9 left. Okay. What is this? Voucher. Shopee pun ada. Pink flash dekat Shopee, Instagram pun ada. Alright. Yeah. Wai dapat voucher. Tapi tak cakap voucher berapa ringgit. Jarang dapat voucher ni. Cantik lah, it's so cute. What is this? Hairband ke? Okay, sikit. Okay, dapat hairband sekali. Aku confused sebab dia bahasa Cina. Korang tengok packaging dia. Wai boleh cakap lah syurgakosmetik memang jaga packaging barang untuk customer. Sebab ini dah kali keberapa dah beli sebenarnya, and tak pernah lagi lah ada barang rosak. Tak pernah ini. Sangat satisfied dengan dia punya servis laju, barang sampai pun laju juga. Tapi sebabkan ada COVID ni, dia macam sikit, lambat sikit. Banyak tu. Ni jadi SMR unboxing parcel. Mak dibalik habis-habisan ni. Dah buka dah. Okay, so Wai beli ada set pink flash. Tengah keluarkan macam jualan set tak baru tengok dekat IG tu. Yang Wai beli ni set A ke set B? Saya rasa set A kot. So dia ada foundation. Ini foundation dia. Wai ambil kod 2 beige.
Dia macam bawah light beige. So dia macam pretty much natural kot, tak silap. So ya, I ambil beige ni, warna coat 2. Ni pink flash lasting foundation tau. Okay, ni sand beige. And then tulisan sand beige, kalau korang perasan lah. Kejap dia tulis sand beige kat situ. Sekejap, aku ni cepat-cepat lupa. Okay, ni curl mascara oil pro coat 2. Ni coat 2 curl mascara oil oil pro. Okay, so ni pink flash tau, semua ni pink flash. Yang ni eyebrow pencil, tak silap. Oh no, ni eyeliner. So ya, eyeliner warna hitam ni, malah eyeliner hitam, tapi dia ada coat dia. So ni YMA, apa set A ni kan, so ni bagi hitamnya. Pink flash eyeliner. This one is concealer, last mid concealer. Okay, so yang ni coat 3 kalau perasan lah. Coat 3. Yang ni pasal concealer tak tahu patut beli lagi terang ke lagi gelap, tapi I try je dulu. Okay, so ni lipstick, lip matte I think. Melting Matte Lip Cream nombor 2. Yep, ni coat 2, pink flash punya. Tak sabar nak buka sebab ni tengah wrapping, so nanti balik baru buka. Dia ada dalam set tu, dia ada bagi 2 lipstick. So yang ni lip matte yang kedua, nombor kod berapa? S03 PFL0 S03 kat dia punya kod. Yang ni dia tak tulis bawah ni, dia tulis kat sini. Ni lip gloss. This one is lip gloss, Ever Glossy Lip Gloss Pink Flash. Okay. Ada pensel, eyebrow pencil. Saja je nak beli eyebrow pencil ni. Ni satu set sekali. Selalunya beli yang ada spoiler sekali kan. Ni beli pencil je. Ni ada kod ke? I don't know. Ni one chocolate brown 03. This one is chocolate brown. Oh, ada plastik, so tu dibuka. And then what is this? Blusher. Kita buka dulu. Alah comelnya, tengoknya. Alah teman-teman. Okay, so ni cheek blusher by Pink Flash 01. Udah tengok tu. Wow, pretty. Cantik. I like it. Kejap It's pretty. Okay, so try buka je kalau boleh. Dia ada wrap juga rupanya. Dia wrap lah. Okay, so maksudnya semuanya wrap. Saya tak boleh buka sekarang. Dekat bilik hospital kan sejuk, aircon kan. So tekak pun macam kering. Walaupun minum banyak kali pun kering juga. Sorry guys, tadi ada nurse masuk. Okay, so I just nak tunjuk apa yang set A tu ada tadi tu. Okay,
Sebab Y ada beli barang yang asing-asing tau. So bukan yang dah set yang Y beli sekali tu. Okay, so Y dalam set tu ada eyebrow. Tak silap Y lah. Tak silap Y. Ada eyebrow, eyeliner, foundation, apa dulu ni? Lip gloss tadi. This one is not lip gloss. Ini concealer. Tapi concealer ni rasanya tak ada lain. I don't think so. Okay, lip gloss. Oh, macam ini. Sorry. Lip gloss, lipstick, and then with blusher. Yep. Satu set pink flash. Ni set A. Set B dia ada warna lain untuk lip gloss dengan lipstick, lip matte ni. Blusher pun lain, tak silap. And then foundation. Foundation ni tak boleh pilih kot. Eyeliner ni. Okay, 4-5 barang ni. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 barang masuk. 6 barang. Okay, so 2 ni Y beli asing. Okay, satu set ni rasanya RM35, RM35 tak silap. So yang ni 2 ni asing. Budget Y beli ni betul-betul bawah RM50. Nampak tak? Dekat satu kedai tu set ni harga RM35. And then Y beli 2 ni total tu 46 ke 45, RM46 something kan. Ini je 8 barang ni lah basically. Okay, Y nak je beli buat banyak, but then Y punya budget really bawah 50. And dalam set ni ada yang Y nak, ada yang Y perlukan. 2 ni paling penting yang Y perlukan, mascara dengan concealer. Okay, so and then eyeliner pun dah nak habis, so Y beli. And then eyebrow. And then ini first warna dia muling, Y macam tak berminat sangat, but then Y fikir macam why not try warna pink, kita try buat soft look lagi. So Y beli je. And then foundation ni pun Y perlukan, because actually Y tak ada foundation yang Disney dia punya. Y selalu pakai mak punya, and mak pun selalu cakap pakai je sebab COVID ni tak keluar sangat, so macam bazir kat bilik tu. So ini Y just nak try. Y try nak cari foundation yang untuk kulit Y. Kulit Y dia tak terang, dia tak gelap tau. Dia kuning. Now dalam kamera tak nampak kan, nampak putih kan, like terang kan. Actually kalau Y pakai light warna coat light, dia terang sangat for me. Tangan Y jadi macam gelap. Y cuba cari tone yang sama kulit tangan. Oh gila, nak putih muka, tangan gelap. Kan macam iklan apa tu, lupa. Korang tahu kot siapa yang macam Tadilah Y try tengok. Kalau siapa tahu tu tahulah tu, komen je kat bawah siapa tu. Dan dia ada viral yang dia pergi kat penonton bawah, dia cuci muka cakap gelap dan hitam. Dia ada kecoh balik. Itulah yang penjual yang itulah. Kau siapa tahu lah tu. Yeah. And for the first time in my life, ni pink paling banyak dalam hidup I. Paling banyak, literally paling banyak. I actually memang I jarang suka warna pink, but then perempuan, and I'm interested dengan warna pink macam ni. Pink, tak warna pink gila-gila pink tu, yang macam light pink like this. So yeah, thank you so much Syurgakosmetik. I'm literally happy right now. Kat hospital pun buat unboxing kat hospital, but ini Y tak pernah lagi rasa kecewa beli dari Syurgakosmetik. Boleh kira Y dah beli more than almost banyak kali Y beli. Y just borong banyak macam tu terus. So Y pun dropship further under Syurgakosmetik. So siapa yang ada nombor Y, korang akan nampak status Y dengan pink flash punya
barang juga. Okay, so ni Wai just nak promote kedai tu, also my kedai juga. So korang boleh follow Blooming Shop juga kat bawah, ada Telegram dengan Instagram. So korang boleh follow dulu kedai ni, okay? Syurgakosmetik dengan Blooming Shop. Kalau korang tak follow Syurgakosmetik memang rugi juga, okay? Sebab Syurgakosmetik banyak information, diorang akan buat live. Owner Syurgakosmetik tu akan buat live makeup. Biasanya dia ada buat pagi, malam lah. Tapi tak dia akan beritahu before time tu. Dia akan beritahu bila dia akan live, dia akan post. So korang jangan miss, sebab memang makeup dia bagi explanation how to do the makeup. Macam mana nak ni, macam mana nak tu, blending, contouring, macam mana nak buat, macam-macam. Dia ada banyak tips, banyak hacks. So yeah, Wai banyak belajar makeup pun dari owner tu juga. So korang better follow IG bawah tu, and then spam love, spam like semua dekat IG tu. Korang scroll je. So serius, IG tu takkan, memang trusted seller lah. Kalau dia cakap lah, kalau barang makeup borong je ni, Syurgakosmetik sangat trusted. Dah lama, Wai dah bertahun dah follow IG tu. So yeah, okay, so tapi tak sangka ni dapat bag lah. Oh, bag comel, so cute and boleh see through. Thank you so much. Enjoy your pink side, flash your beauty. I will. Thank you. Thank you so much. Semua dulu. No. Jangan. Stop. Oh my god. Okay, that was simpan. Cantik gitu kirim. So kalau korang nak beli barang-barang makeup yang Wai boleh cakap, beli je dari Syurgakosmetik, beli je kat situ. Ada skincare, ada makeup, and barang untuk makeup macam aksesori, storage for makeup ada, bag pun ada, slim bag. So korang just follow je IG tu. Okay, so sekarang ni sebenarnya Wai dengan Mak